Okay, so kali ni saya nak unboxing satu gadget yang baru saya beli. So sebenarnya saya nak cari satu kamera yang saya boleh gunakan untuk buat POV video, point of view video. Yang mana saya tak ada GoPro, saya belum beli lagi GoPro kan. So saya nak pemandangan dari mata saya semasa saya memandu. So saya cari dekat Lazada, kat Shopee saya jumpa benda ni. Okay, so inilah dia. Apa dia panggil? Eyewear Video Recorder. Okay, boleh nampak. Okay, eyewear video recorder. So daripada China of course. Okay, apakah specification dia? Benda ni murah je, saya ingat dalam RM50 lebih je. So dia adalah kamera. Ada kamera dekat sisi jemur mata ni, macam spek. So ada on off record, USB, boleh connect dengan USB. Dan ada SD card slot atau TF card slot, okay. Kemudian spek dia, specification dia, recording speed 30 frame rate per second. Resolution dia Full HD 1920x1080p 5 megapixel. Kemudian power duration, maknanya kita boleh merakam berpuas selama 1.5 jam. Okay, lama sangat kan, sebab dia kecil je bateri dia. So and then photographing angle 65 degree. Boleh ambil gambar juga snap, tapi agak sukar lah. Jadi saya dah cuba dah. Power supply embedded battery light polymer, Li polymer. Kemudian memory supported hingga 32GB. So saya beli cuma 8GB. Dia satu paket sekali. Ini pun jenama biasa-biasa je lah. Dia nak apa lah, dia letak macam ni je packaging dia kan. Power consumption less than 1W. Working temperature 5°C. Storage temperature 10 hingga 60 Celsius. Player and player quick time. Yang ni apa yang boleh lah. Sebenarnya banyak lah yang boleh play. Asalkan dia boleh play AVI eh. So maknanya Altiva punya infotainment pun boleh play. Saya dah try. Okay, operating system support Windows dan juga macOS. Okay, so macam ni je. Ha, ni ada gambar dia. Okay, best juga benda ni. Okay, macam ni ya. Di okay, bawah dia tak ada apa. So let's open it. Okay, okay, apa yang dia bagi. Okay, dia dari bagi case macam ni. Apa dia bagi? So ni ada manual lah. Eyewear video recorder. Okay, sebenarnya dia macam ada color sikit, macam sunglass lah eh. So ni documentation lah macam mana nak gunakan dia eh. Nanti saya tunjukkan kalau you all berminat nak beli kan. So so ringkas dia, but saya tak tengok pun, saya just guna terus. Dan sebenarnya device ataupun gadget yang bagus, kita boleh gunakan tanpa refer kepada dia punya menu. Okay, let's open this. Okay, so dia bagi satu kain ni. Macam biasalah kita beli jemur mata kan, letak kain ni kan. Okay, so kita letak kat sini. Oh, nampak apa ni? Ni je box ni. Okay, letak dalam plastik je. Okay, inilah dia eh, bendanya. So kalau anda perasan, dia sebenarnya macam jemur mata yang berwarna macam blue kot. Okay, biru-biru sikit. Okay, akan macam blue-blue sikit. Okay, dia tak ada power lah. Ni saya tak ada power. So yang so macam nak guna dia. Alright, so ini bahagian kiri dan bahagian kanan eh, yang ada controller ataupun ada dia punya sistem. So hardware dia kat sini eh, yang elektronik. So kat sini kalau you nampak ada USB port eh, USB port kat sini. So maknanya kita boleh transfer data melalui USB port. Okay, maknanya kalau kita tak nak gunakan SD card untuk transfer, boleh juga pakai SD card, mungkin lagi senang lah. Okay, kemudian macam mana nak masukkan dia punya SD card eh? Sebenarnya SD card dekat sini, tepi ni. So tepi ni. Okay, so SD card tu saya dah bagi kat depan tu, you slot kat sini lah. Okay, masukkan sini. So dia tak ada banyak tip pun, masukkan je. So dia akan detect lah. Okay, macam tu je. Ini size dia 8GB sahaja. Kalau kita lama-lama pun, macam saya tak worth it sebab dia boleh tahan 1.5 jam je. Dan dia rekod setiap 10 minit. 10 minit dia akan buat satu file. Dia lebih kurang macam dashcam lah. Dashcam 1 minit kan. Saya rasa kan. So macam ni lah. Okay. Dan kamera dia selalu saya sebelah sini ya. Saya sebelah sini. Kamera dia ada salah satu je, bukan dua-dua ada. Biasanya. Yes. Kamera hanya di sebelah sini saja. Dia dekat atas. Satu je sebenarnya dia punya kamera. Mic dia dekat bawah. Okay, nampak tak? Okay, ada mic kat bawah ni. Okay, mic dia dekat sini. Ni mic dia.
Ini ni power button. Dia ada satu button je. So simple lah cara guna dia. So kalau nak hidupkan dia, okay, just tekan ni dalam 3 saat. Okay, so maknanya sekarang dia dah on. Okay, so dia on. So kalau kita nak start buat rakaman video, so kita tekan dalam 2 saat. Okay, dia dah blink. Okay, so now dia recording. So bila dia merakam, tak ada LED, tak ada lights. So kalau kita buat spy ke apa kan, dia memang sedang merakam lah sekarang ni. Okay, dan kalau kita nak stopkan recording, so just tekan ni sekali lagi. Okay, dia dah stop. So kalau kita nak just ambil gambar je, kita masa ni tengah standby biasa. So kita just snap sekali. Dia dah biru lah. Masa ni kalau kita tekan sekali je, dia ambil gambar lah. Kalau tekan lama dia rakam. Sekarang ni tengah rakam. Okay. Okay, sebenarnya dia ada bekalkan sekali dengan USB kabel. Nanti saya akan cuba lah, sebenarnya saya dah kena dengan Akiva punya infotainment. Boleh play video tu directly, tapi cuma dia lambat sikit sebab mungkin kita punya Akiva panel ni dia tak support Full HD. So dia macam lag sikit. Saya tak pasti sebab dia tak support ataupun disebabkan transfer data tu lambat ni pakai kabel. Okay, saya kena cuba saya keluarkan SD card ni dan cucuk directly dekat USB port tu, baru dia play smooth kot. Sebenarnya saya nak gunakan untuk buat POV video je, nak tengok quality macam mana. Tapi so far saya dah test, dia agak shaky lah. Dia tak ada stabilizer, image stabilizer tak ada. So dia macam bergegar, bergegar-gegar. So mungkin kita kena letak stabilizer dalam software masa yang kita nak edit video tu, kena letak stabilizer sebab dia tak ada built-in stabilizer kat sini. Gambar dia agak pening lah kalau kita cuba. So saya akan cuba buat rakaman dalam masa memandu. So nanti saya akan share dia punya hasil dia dan you all just lah sama ada bagus atau tidak. So saya akan buat video POV. So sama-sama kita tengok hasilnya nanti. Okay, lupa saya nak maklum kamera ni ataupun eyewear camera recorder ni dia boleh jadi webcam juga . So you kena dengan USB kabel, lepas tu cucuk kat komputer. So kita boleh buat lah Google Meeting ke whatever yang memerlukan kamera. So dia boleh jadi kamera. Not bad juga quality dia HD. Tapi tak adalah macam powerful sangat, cuma acceptable. Saya dah connect apa ni, apa nama ni, glass, sunglass kamera ni dengan USB. Okay, so dah connect kat sini dan cucuk kat situ. Infotainment Akiva. So saya nak play. Okay, so dia dah connect kat sini. So ni apa yang saya rakam tadi lah. Dia sebenarnya dia boleh play, tapi mungkin ni tak support Full HD file ataupun tak support DVI ataupun transfer speed ke slow sangat kan. Dia lag sebenarnya kalau kita tengok. Sebenarnya quality dia not bad, cuma tu lah lag. Okay, nanti saya akan cuba play dekat komputer lah, tengok kan itu lebih kurang. Ini apa daripada gambar daripada apa ni, daripada sunglass tu lah. So not bad kan, quality dia okey. Nanti saya cuba transfer ke dalam PC dan upload ke YouTube. So ni dia kat sini dia lag. Okay, tu setakat itu saja content untuk ini, kamera ni, kamera eyewear camera recorder ni. So dia panggil macam not bad. Kalau you nak try, tak terlalu mahal, just for fun Okay, tapi gunakan dengan tujuan yang baik lah. Okay, itu sahaja dari saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.